Pada apa tu? Jadi ni dah yang tu mereka pada apa tu? Mereka ni kira saya lewat lah. Maya, apa yang mereka kan? Nampak mana kau yang ni? Nampak orang yang mana mahu saya kasih kasih biar. Pada apa tu? Jadi ni saya kau makan tu. Bahan dia saya guna kat itu ni. Maya, mana nak bincang dengan gaban ni? Kalau apa, mana nak bincang? Saya tidak kemain dia kerana guna mula. Apa yang rundi? Bukan sahaja ni. Mayu wa mangi mare ku enju yanga ukumara pili mare ye ye daba kechenga arma libali baluleke kusirisiri ne tsendi chewe sendi bali arma bali ka ku tsendi mara bali waru mikhide maso ho mwe tsendi chewe ono ka arma baluleke kusirisiri na mare cha sisi sara siefu abona tsendi chewe ne jocha maana chichanga ka tsendi ne ka keja na mwe tsendi changa ka lacho bulezi ne ka cha hombani Kendo ni kifu mbiti ya kumukongo ni wafu ya mahuru. Mwai mwako mwaka nifu na nao kumukongo. Nika. Nisao mfumba kumukongo. Kacha enje kiseni. Chaki mindu kino usia haku mwale kazi kuchewa. Mwana hata wafu mtu kuseni kumukongo. Kwa nabara kumukongo kuseni ndi hati. Mwaya mwako na nini seo uchawa kukua nasa. Parona. Kwa nane lulikacha kukwale kama kwari hati kamu tomorrow kamu tomorrow. Kamu tomorrow au kira. Esa nai ini semua. Jangan cakap cakap cakap. Oh iya, mana? Nekah buat apa nak? Nak buat apa nak? Ini demi apa? Demi apa nak? Demi baca apa? Demi cincin ini boleh nak? Aman nak kerja nak? Nego ya gas ini apa anti ibe? Nak kerja. Kalau engkau cakap ni nak hulur masih aja. Ayuh. Oh, kau pun boleh. Aji pasar ini cakap.